Saya mengamalkan diet vegetarian melebihi 25 tahun. Pengamal vegetarian biasanya akan disamaertikan sebagai tidak berkhasiat, kurang nutrien, tidak bertenaga dan sebagainya. Saya juga mengalami anemia yang teruk ketika itu. Saya sedar bahawa pengamalan diet vegetarian amat sihat. Namun, saya memang tidak berupaya untuk memperoleh sesetengah makanan seperti daging. Saya berkahwin dan mengandung ketika itu. Ibu saya amat khawatir bahawa anak kandungan saya akan menjadi tidak sihat apabila dilahirkan kelak. Melalui pengenalan kawan pada ibu saya mula mengamalkan Atkins Purina. Saya sedar bahawa ibu ingin melihat saya memiliki bayi yang sihat. Maka saya makan Spirina dengan tekun sekali. Dalam 2 tahun berturut-turut, saya melahirkan 2 orang bayi. Proses kelahiran saya amat lancar dan bayi saya amat sihat, jarang jatuh sakit. Apabila saya membawa mereka keluar, kawan-kawan saya akan berkata bahawa mereka tidak kelihatan seperti bayi yang vegetarian. Sihat-sihat belaka. Warna kulit merah jambu pula. Saya juga mendapati bahawa vegetarian juga boleh menjadi amat sihat selagi saya terus memberikan mereka Atkins Purina kerana mereka tidak mungkin dapat makan daging. Masalah anemia saya turut diperbaik. Kini, apabila saya mencangkung dan berdiri kemudian, saya tidak lagi berasa pening seperti masa dulu. Keadaan saya diperbaik sepenuhnya. Saya turut amat berterima kasih pada Atkins Purina kerana ia membantu pembelajaran anak perempuan saya. Pencapaian akademiknya amat cemerlang. Saya juga tidak perlu risau akan pembelajaran mereka. Saya berasa amat gembira kerana masalah diri saya dan anak-anak saya diperbaik sepenuhnya. Terima kasih Atkins Purina kerana memperbaik masalah anemia saya di samping memberikan manfaat pada anak-anak saya.